Okay, assalamualaikum. Wah, lama kan. Penuh sangat ni. Welcome back guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan Elfie Studio Cerita Channel. Hari ini kita akan bakal mukbang ikut tema warna. M&M, Mr. Potato, Lays, Banana, Bing Grey, Magnum, Carbonara, Samyang, Banana, Dutch Lady. Kita ada Maggi, Kari guys, Telur, Lele. So sedap. Semua warna kuning. So tema kita hari ini adalah warna kuning. Kawan-kawan jangan lupa like, subscribe, tell kawan-kawan kita nak masak ni. Pula-pula dia muka kira bulu-bulu sini. Bantu tambah khas kita hari ni adalah taraaa pending. Berat ni, berat dosa. Cak, freezer lah. Kembar freezer lah. Apa tengok lagi, jom kita baca doa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azaban nar. Alhamdulillah. Amin. So kita nak serang mana dulu? Maggi first. Eh tak, kita kena makan Magnum dulu sebab Magnum. Chai. Ya, ni tipis tu. Bismillahirrahmanirrahim. Bukan BTS tapi Chan. Sky Juice. Itu nama BTS lah punya pelakon, pelakon penyanyi. Iha. Mini Magnum. White chop. Kita buka bawah. Thumbnail. Ha? Thumbnail. Thumbnail? Thumbnail lupa. Apa? Pisang. Menam jarang menghampakan. Dan kau banyak makan. Tak nak? Nak. Banana Pink Grey. Samyang carbonara. Tadaa. Maggi Kari BS Samyang carbonara. Eh bukan. Hah? Samyang cheese. Wow. Cuma makan dia. Boleh juga. Habis dah? Bukan. Nak makan dengan kopok. Boleh tak? Next. Ada Mr. Mr. Potato BTS. Macam ni. Bismillah. Sedapnya. Jadi kena suka. Sedap. Hmm.
Ini bau kunyit dia. Habis pergi kari. Pang-pang lah. Tipe layar. Sedap. Kala. Lama tak menggigit kari. Bismillah. Sedap. Aduh. Badu. Badu. Yes pula. Kita try samyang dengan les pula. Saya bagi dia. Bismillah. Nipis, crunchy. Samyang. Sedap. Original potato. Sedap macam ni. Kau nak try? Sebab lapar kan juga. Tak tahu lah tapi memang sedap. Kau nak kena try. Apa pun je. Dari pagi tak makan. Kena habis lah. Nah. Lace dengan Maggi Kari. Ini jadi dan. Next, M&M. M&M. Okey, M&M kita beraksi. Maksudnya ini M&M dia sama dengan M&M yang depan tu. Oh. Lain. Cuba lah. Nah, sini. Tutup satu. Bisa pakai. Ya. Tara. Satu, dua, tiga. Bismillah. Macam makan ubat. Hmm.
Dah. Nak tahu lagi sedap. Makan lagi satu. Tek-tek. Tak bolehlah makan banyak terhad. Bila mama tak boleh. Ada gangguan. Tak nak, manis. Tawa. Sebab nasi. Dah makan coklat tu kot. Last. Sama kan? Tahulah. Kita tengok dalam dia. Wow. Allah. Satu. Dua. Macam makan ubat lah. Tea? Nak coklat ni je. Di. Serius lah. Last. Lepas tu kita stop eh. Bismillahirrahmanirrahim. Banyaknya. Dan alhamdulillah, dan kita punya menu mubah hari ni so sedap. Yang paling sedap adalah ni. Ya, betul kan? So sedap. So next video korang nak request yes buat warna apa, korang komen kat bawah. Okay, jumpa lagi next video. Elfie sudah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Siah. Pizza lah mana? Ni. Hei. Pizza lah tidur.